Ya. Kalau saya bom PPNS sekarang, siapa yang menjadi pelapis kepada semua mereka yang ada di sana? Kan kamu kasih masuk ini boleh potong. Arti dia kita buang lah itu. Untuk saya, perbezaan itu bukan wujud di bawah. Perbezaan itu diwujudkan di atas oleh kerana kepentingan masing-masing. Jadi dari segi dasarnya kita tidak ada masalah. Di Sabah ini memang tidak ada masalah sama sekali. Dan kita mempunyai pelbagai budaya di mana masing-masing budaya itu mempunyai kekuatan mereka sendiri. Tapi yang penting dia, we must unite on the essential. What is the essential? Kalau kita fight for orang Sabah. Jadi kita tidak payah cakap lagi, kalau si Ano cakap pasal MS63, saya punya MS63 lebih bagus daripada dia. Kalau saya fight pasal hak orang Sabah, saya punya hak orang Sabah yang saya fight lebih bagus daripada dia. No, it cannot be like that. Kalau kita advance spending, mengikut plan-plan yang tertentu, mengikut masalah-masalah yang sudah diidentifikasikan, dia tidak ada keperluan untuk mereka mengambil balik peruntukan sekiranya dia tidak terlaksana. Ada satu kilang di satu kawasan, sepatutnya anak muda boleh saja bekerja di situ, tetapi disebabkan mungkin orang luar yang bekerja di dalam kilang itu, dan itu menjadi satu isu sebenarnya, Datuk, di beberapa kawasan di Sabah ini. Kita ada industri, tapi bukan orang kita yang bekerja, terutamanya anak muda di situ. So macam mana kita mau selesaikan masalah sebegini, Datuk? Saya tahu. I think I know where you're going with this one. Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada para pendengar, terutama sekali yang telah mengikuti Anak Laut Podcast sekian lama. Saya rasa saya faham kita sudah pun sedikit macam senyap dalam beberapa bulan ini, sebab para pendengar perlu tahu bahawa Anak Laut Podcast ni bukanlah ditaja oleh siapa-siapa, tidak pun menghasilkan sebarang kewangan. Jadi ia bergantung kepada saya punya inisiatif sendirilah, dan saya rasa buat masa ini saya ada masa sedikit free, sebab itu saya mulakan Anak Laut Podcast yang saya panggil sebagai Anak Laut Podcast musim kedua. Dan di dalam Anak Laut Podcast musim kedua ni, untuk para pendengar, saya membawakan beberapa slot bersama dengan ahli-ahli korporat, ahli-ahli politik, dan saya akan menjadikan perbincangan itu lebih kepada persediaan negeri ini untuk berhadapan dengan pilihan raya. Begitu juga dengan persediaan negeri untuk membangunkan. Apa yang paling penting adalah bukan pasal pilihan raya itu, tetapi untuk melihat bagaimana hala tuju kita selepas pilihan raya itu, dan bagaimana apa sepatutnya kita laksanakan dan lakukan. Walau siapapun kerajaan selepas pilihan raya tu, kita patut melihat bagaimana panel-panel yang kita jemput pada hari ini akan memberi hala tuju lah kan, hala tuju daripada segi worldview diorang, menggerakkan dunia korporat dan perniagaan, menggerakkan komuniti grassroots sebegitu, dan juga pembangunan-pembangunan yang ada di Sabah ini. Jadi pada sesi pertama, iaitu episod pertama dalam Anak Laut Podcast ni, saya bawakan seorang tokoh yang saya kira tidak asing untuk dunia korporat di Sabah ini. Beliau merupakan presiden. Beliau merupakan presiden Dewan Perniagaan Bumiputra, salah satu daripada Dewan Perniagaan yang ada di Sabah. Dan untuk pengetahuan para pendengar, sebenarnya kita ada banyak dewan di Sabah ini, dan juga yang uniknya di Sabah ni, Dewan Perniagaan dia juga dibentuk oleh beberapa etnik lah, seperti KDMR ada dewannya sendiri, Cina kaum Cina juga ada dewannya sendiri, dan satu-satunya dewan yang bergerak sejak tahun 1971 untuk peniaga-peniaga Bumiputra di Sabah ini tidak lain dan tidak bukan adalah Dewan Perniagaan Bumiputra Sabah. Jadi hari ini kita sangat bertuah sebab kita dapat bersama-sama dengan Presiden yang menggerakkan dan menghidupkan Dewan Perniagaan Bumiputra Sabah yang kita panggil sebagai DPBS. Jadi saya kenalkan terlebih dahulu lah, kita punya panel hari ini adalah Datuk Hasnul Haji Ayub. Datuk, terima kasih banyak kerana meluangkan masa bersama-sama dengan Anak Laut Podcast hari ini. Saya tahu Datuk agak
busy, tapi akhirnya kita berjaya juga lah Dato' adakan sesi bersama-sama. Sebenarnya kita sudah pun bercakap berkenaan dengan having a session to talk about this, but finally today is the right time and a moment dan yang Dato' boleh spend masa bersama dengan kami lah. So Dato' dengan rasa rendah hati saya persilakanlah kepada Dato' untuk berkenalan dengan kita punya pendengar Anak Laut Podcast ini. Sila Dato'. Bismillahirrahmanirrahim. Ya dok, I think saya tidak mau bercakap panjang tentang kita punya latar belakang ataupun kita punya background. I think the more pressing issue ataupun isu-isu semasa yang paling menuntut kita untuk membawa satu solusi adalah isu yang saya rasa lebih utama. Jadi kalau kita tidak payahlah kita memanjangkan kita punya mukadimah dari segi pengenalan siapa diri kita atau apa itu ni. Tapi saya rasa bagus kita deep dive ataupun kita terus saja kepada isu-isu yang penting, isu-isu yang memerlukan penyelesaian ataupun solusi di negeri maupun di negara kita. Jadi pada hari ini mungkin saya boleh bercakap sedikit sebanyak tentang apakah yang saya merasakan menjadi isu-isu utama di negeri kita ini moving forward ataupun untuk kita bawa di masa hadapan. Jadi Datuk, bagus juga sebenarnya kita terus kepada isu. Jadi saya rasa sekiranya kita bercerita direct kepada isu di Sabah ni Datuk, memandangkan Datuk merupakan pengerusi yang menggerakkan Dewan selaku one of the oldest NGO lah kan untuk membantu peniaga-peniaga. Jadi boleh Datuk ceritakan serba sedikit apakah sebenarnya isu yang menjadi mungkin menjadi perkara yang perlu diceritakan. Tidak semua orang tahu sebenarnya isu-isu terutamanya NGO, terutamanya lagi Dewan sendiri. So apakah yang sebenarnya menjadi cabaran kepada Dewan dalam masa sekarang ni Datuk? Mungkin kalau kita boleh bermula dengan apa cabaran di negeri Sabah ini dari segi dia punya isu-isu semua. I think itu adalah suatu titik permulaan yang mungkin bagus untuk kita bawa dahulu sebelum kita masuk ke topik-topik ataupun isu-isu yang spesifik di negeri Sabah ini. Jadi saya melihat bahawa negeri Sabah ini adalah salah satu negeri yang sangat berpotensi. Dan in terms of dia punya potential, I think Sabah would rank amongst the top, if not the top, in terms of dia punya potential, dia punya resources and what we have. Actually kita punya factor endowment di negeri kita sendiri ini. Tapi masalah dia yang saya lihat di negeri Sabah ini ialah kita punya capacity ataupun kita punya kebolehan untuk kita menterjemahkan segala kita punya factor endowment ataupun kita punya natural resources, kita terjemahkan ataupun kita bawa dia ataupun kita monetize supaya dia boleh memberi manfaat kepada negeri itu sendiri, khususnya kepada rakyat di seluruh Sabah ini. Bercakap tentang Sabah ini, and I think kita punya masalah is we have some structural issues. I think ada yang isu-isu ini yang sudah dibawa daripada dahulu lagi, structural issue dari segi kita punya fundamentals in terms of kita punya development di negeri Sabah ini sendiri. Jadi saya melihat bahawa apapun cadangan, apapun plan pembangunan, apapun strategic approach yang kita mesti bawa di negeri ini, mestilah berdasarkan kepada isu-isu yang berkenaan. Dan pengertian atas isu-isu tersebut, isu-isu sekarang, isu-isu yang dibawa daripada dia punya
latar belakang daripada sejarah negeri kita atau historical background mesti dijadikan sebagai asas untuk kita maju ke hadapan. Datuk, saya rasa apa yang saya nampak mungkin daripada Datuk, ulasan Datuk sebentar tadi, kita ada fundamental issue, dan fundamental issue itu bermula daripada mungkin systemic problem yang we carry forward from the past. So untuk melihat keadaan ini, apa rasanya, sebab saya tadi rasa Datuk ada cakap kita sebenarnya kita ada kepayahan untuk translate kita punya approach kepada approach kita tu yang akhirnya akan give back the return of kita punya investment dan value, Datuk, yang saya nampak apa yang Datuk cakap. So secara sistemik, Datuk, apa yang mungkin boleh kita lakukan untuk menyelesaikan isu-isu sistemik yang kita memang, saya rasa banyak berlaku dalam kerajaan negeri ini. Kalau kita tuding jari kepada kerajaan, bukan saja kerajaan, entiti swasta sendiri pun ada peranan yang perlu dimainkan. Jadi kalau saya kumpulkan antara kerajaan dan juga swasta, mereka sendiri ada masalah-masalah sistemik yang mungkin menjadi isu utama. So boleh mungkin Datuk ceritakan serba sedikit apakah isu sistemik tersebut? Yeah, I think apa yang doktor katakan tadi, itulah sebenarnya isu yang utama sekali di negeri. I mean, ada isu legacy yang membuat kita berada dalam keadaan kita sekarang ini. Jadi kalau kita bercakap tentang sistemik punya isu, kita punya masalah, systemic problem ini, semua memang ia wujud di sini. Saya tidak mau bercakap tentang apa yang sudah berlaku pada masa yang lalu, oleh kerana nombor satu, tidak adil untuk saya menjadi seorang yang pengulas tentang apa yang berlaku pada masa-masa yang lalu. Tapi yang paling penting sekarang, kita sudah dalam keadaan kita sekarang. Jadi sekarang ini dia memerlukan kita untuk mengambil langkah-langkah yang proaktif, langkah-langkah yang drastik untuk kita mengubah ataupun untuk kita mencari penyelesaian atas masalah-masalah ataupun sistemik punya problem ini yang sudah wujud di negeri Sabah ini. Betul. Kalau saya setuju dengan kita memang sudah ada masalah sistemik, apa yang berlaku kita tidak boleh sudah reverse, dan apa yang penting sekarang dan pada masa hadapan. Daripada segi kapasiti yang Datuk mainkan sebagai entiti yang menggerakkan Dewan, bagaimana Datuk melihat Dewan boleh menjadi entiti yang menawarkan penyelesaian untuk masa hadapan, Datuk? Saya rasa yang penting kita bincangkan di sini ialah bukan spesifik untuk Dewan saja. I think kita mesti bercakap tentang isu-isu dalam negeri itu sendiri. Di Sabah ini, masalah kita yang terbesar sekali ialah kita menghadapi masalah infrastruktur. Now, if we were to frame it dalam business sense, di Sabah ini, because of kita punya lack of infrastructure, because of kita punya ada isu yang lain, ini sedikit sebanyak dalam membuat kita ini adalah kekangan-kekangan yang jelas, yang mengekang kita punya pembangunan di negeri Sabah ini. Sebagai contoh, saya berikan contoh tentang infrastruktur. Kalau kita bandingkan Sabah dengan negeri-negeri lain, kalau kita bandingkan Sabah dengan negeri-negeri lain di Semenanjung ataupun di Sarawak, kita agak terbelakang sikit dari segi infrastruktur. Jadi seperti mana yang saya katakan tadi, saya tidak mau mengimbau kembali dari mana punca dia, tetapi itu realitinya pada hari ini. Jadi inilah isu-isu yang harus kita tangani. Kita kadang-kadang kita bercakap tentang isu-isu yang mendahului perkara-perkara seperti ini. Seperti kita bercakap tentang pelaburan, kita bercakap tentang penyelesaian dari segi dia punya downstream punya penyelesaian. Tapi yang paling penting sekali ialah untuk kita melihat apakah masalah-masalah ataupun kita punya
fundamental punya issues at the upstream punya level. Dari segi kita punya infrastruktur, dari segi kita punya kemantapan untuk mentadbir negeri kita ini, itulah yang mengekang kita daripada sudut pembangunan. Dan ini menjadikan kita sebagai satu negeri yang mungkin dari segi pelaburan ataupun investment, from the eyes of the investment punya community, we become a little bit more not so cost effective in terms of diorang punya diorang punya kemahuan ataupun diorang punya interest untuk membawa pelaburan tu di negeri Sabah. Kita tahu Datuk, sebenarnya di Sabah ni memang saya rasa masalah ataupun isu infrastruktur tu adalah isu tradisi yang mungkin membelenggu kita semua daripada segi struktur politiknya, ekonominya dan juga sosialnya. Jadi Datuk, saya rasa mungkin boleh tak Datuk sedikit ulas bagaimana kita berhadapan dengan membawa penyelesaian tu untuk push forward kepada struktur-struktur tertentu. Contoh daripada segi politik. Kita mungkin ada sedikit perubahan daripada segi kita punya political approach, political will kita sendiri. Sebab kita tidak nafikan sebenarnya Sabah memiliki beberapa banyak polisi. Datuk sendiri bekerja dengan IDS, menggerakkan IDS, membentuk dan advocate polisi. Jadi mungkin Datuk sedikit boleh nampak bagaimana kita mahu di masa hadapan, kita mahu ada perubahan daripada segi struktur politik dan juga political will yang mampu take up as a solution to this facility problem. Macam tu mungkin ini daripada segi politik. Daripada segi mungkin ekonomi dan sosialnya, mungkin kita boleh nampak apakah entiti yang sepatutnya bagi Datuk, yang sepatutnya kita berikan kapasiti lebih sehingga kan mereka ni mungkin menjadi agent organik yang menggerakkan ekonomi kita dan juga menjadikan struktur sosial kita tu menjadi lebih baik, Datuk. So mungkin inilah benda yang mungkin kita mau tengok apa pandangan Datuk. Yeah. I think Doktor, kita punya keadaan sekarang memerlukan suatu penyelesaian yang proaktif. Kita tidak boleh lagi berada dalam keadaan apabila kita ada masalah, kita become, orang bilang, very reactive to the problem. Now, pertama sekali, kita mesti tahu apa masalah itu. Untuk kita menyelesaikan masalah itu, kita mesti tahu apa dia masalah itu. Kadang-kadang, kalau kita tidak tahu masalah yang ada di negeri kita ini, kita akan berhadapan dengan cabaran untuk kita menyelesaikan masalah itu. Dan di Sabah ini seperti mana yang saya katakan tadi, masalah kita yang paling besar sekali ialah kita punya keadaan infrastruktur di negeri Sabah ini dan keadaan kita punya sosial ekonomi di negeri Sabah ini. Dan apa yang doktor cakapkan tadi, apa yang kita perlukan itu ialah satu, political will ataupun kemahuan ataupun kemampuan kita untuk memberi satu jaminan politik ataupun satu kepimpinan politik yang boleh menyelesaikan masalah itu. Apa yang saya maksudkan di sana ialah kalau ada kemahuan daripada ahli-ahli politik ataupun mereka yang mentadbir negeri ini, banyak solusi yang kita boleh capai ataupun banyak solusi yang kita boleh dapat daripada kerja persatuan. Satu daripada dia ialah apabila kita mengetahui masalah itu, kita mestilah quantify. Satu is we quantify masalah itu dari segi apa yang kita perlukan supaya kita dapat menyelesaikan masalah itu. Dan kalau kita tengok rata-rata di negeri Sabah ini, dengan keperluan-keperluan asas yang ada, yang membelenggu ataupun yang mengekang kemajuan atau pembangunan kita ini, kita boleh quantify masalah-masalah ini seperti masalah air, masalah jalan raya, masalah
elektrik ataupun electricity punya masalah. Ini adalah masalah-masalah biasa untuk infrastruktur kita. If we can quantify, then we can start from there. And we know that kalau kita tidak menyelesaikan isu ini, forever ataupun sampai bila-bila pun, kita tidak akan dapat satu situasi di mana negeri Sabah ini akan menjadi satu tempat yang kondusif untuk orang datang to do business ataupun untuk melabur. Simply because kita punya cost of doing business, because of kita punya infrastructural punya deficiency, membuat kita sebagai satu tempat yang kos pelaburan ataupun kos kita untuk menyediakan perniagaan itu lebih tinggi daripada tempat-tempat yang lain. Now we go back to orang bilang comparable ataupun comparative advantage dan juga competitive advantage. Mengkali comparative advantage kita ada. Pasal kita ada natural resources, kita ada factor endowment yang begitu banyak sekali. Kita ada culture yang begitu baik sekali yang boleh kita pamerkan, yang menjadi kekuatan untuk kita. Tapi mungkin kita tidak ada itu competitive advantage. Competitive advantage ini adalah advantage yang kita derive daripada kita punya keberkesanan. Dari segi kita punya infrastruktur, dari segi kita mentadbir negeri ini, dari segi kita mengadakan polisi, dari segi kita punya political will dan government punya willingness to move itu ekonomi as a whole. Jadi kalau kita ada, kita tahu masalah itu semua, mungkin satu daripada solusi yang paling terdekat ataupun the low-hanging fruits is untuk kita mencari kaedah supaya kita dapat menyelesaikan masalah-masalah ini. Now, quantifying means kita do a cost analysis on apa kita punya masalah dan berapakah yang perlu kita ada untuk kita menyelesaikan masalah itu. Dan ini selalu orang berkata kalau kita lihat masalah kita, kerana dia memerlukan dana yang begitu banyak untuk menyelesaikan, dan kalau kita berdasarkan kepada hujah-hujah ataupun argument, ini susah untuk kita, kalau kita lihat dari segi kita punya hasil daripada negeri kita ataupun pendapatan daripada negeri kita, mungkin itu akan menjadi kekangan kepada minda kita untuk memajukan negeri. Tapi kita boleh mengambil langkah-langkah yang proaktif seperti nomor satu. Di negeri Sabah ini kita sudah tahu berapa revenue ataupun pendapatan yang kita ada di negeri Sabah ini. So, daripada sana we can actually schedule macam mana kita mau buat pembangunan. Tapi pembangunan ini, dia tidak boleh kita go step ladder ataupun dia, apa dia panggil tu, kita tunggu apabila kita sudah ada itu revenue atau kita sudah ada itu hasil baru kita buat. Tidak boleh. Pasal we must do advanced development. What is meant by advanced development is kita memerlukan infrastruktur itu dalam masa yang terdekat atau dalam masa yang singkat. Jadi kita memerlukan dana-dana itu sekarang untuk kita menyelesaikan masalah itu. Kalau tidak, dia menjadikan satu masalah yang chicken and egg. Telur dengan ayam. Pasal apa? Kalau kita tidak dapat menyelesaikan, kita tidak mempunyai dana untuk menyelesaikan perkara-perkara asas ini atau perkara pokok ini, dan kita tidak boleh move the economy. We will not be competitive dari segi pelaburan, and nobody will come to our state. So the idea is for us to be able to create a model atau kita mencari model yang terbaik supaya kita boleh buat advanced development. Satu daripada kaedah yang paling yang boleh diwujudkan ialah supaya negeri Sabah dengan persekutuan bekerjasama rapat. Berarti apabila kita tahu apakah hasil-hasil ataupun revenue yang kita ada di negeri Sabah ini,
kita sudah boleh frame dia into the development punya program. Dan sekiranya kita memerlukan dana yang besar untuk kita menyelesaikan masalah ini supaya kita dapat menarik minat daripada pelabur, kita dapat mewujudkan peluang pekerjaan, mewujudkan peluang untuk orang berniaga, kita mestilah frame dia bersama dengan kerajaan persekutuan. What I mean by that is this. Kita di Malaysia ini selalunya kita ada Malaysia Plan pertama, kedua, ketiga. Sekarang kita sampai 12. 12 akan datang. Jadi ini 13. Malaysia Plan 5 tahun satu kali. And then we have our yearly budget. Jadi kalau kita mau berbelanja untuk kita menyelesaikan masalah kita seperti masalah air, pengangkutan, jalan raya, electricity, kita punya sewerage, kita punya masalah rural electrification, rural water punya supply, ini semua. Kita memerlukan dana yang banyak. Mungkin satu daripada cara untuk kita mencari penyelesaian ialah untuk kita berbincang dengan kerajaan pusat. Look, kita perlukan duit ini sekarang. Jadi apa yang diperuntukkan untuk negeri Sabah ini untuk masa 5 tahun atau setiap tahun di dalam bajet itu bagi kita dalam bentuk upfront ataupun sekarang. Jadi kita boleh allocate dana itu untuk masalah-masalah yang kita hadapi sekarang dari segi infrastruktur. Jadi kalau sekiranya masalah ini boleh diselesaikan, just kita ambil satu senario, 20 bilion, 25 bilion, 2 bilion, 3 bilion untuk air, 2 bilion, 3 bilion untuk sewerage, 2 bilion, 3 bilion untuk electricity, 2 bilion, 3 bilion. And what we can do, we can amortize. Arti dia, kita ambil dulu, but we use it dalam bentuk kita, dana ini dalam bentuk pendahuluan. Jadi kita ada hasil daripada negeri, kita match dengan hasil ataupun apa yang seharusnya diberikan oleh kerajaan persekutuan kepada kita dalam bentuk the Malaysia Plan dan juga itu budget. Kita boleh gunakan dia sebagai pembayaran untuk kita membayar balik apapun dana yang kita ambil sebagai pendahuluan itu. Because development is not something that you do on a step ladder basis. Development, it must be done now because our problem is now. People are looking at us now. And if we are not attractive at this point in time, then the simple fact is people will not come to do any investment in our state. This is a very interesting way of looking. How do we going to mobilize sebenarnya kita punya fund, Datuk, daripada kita punya rancangan Malaysia ke-12 sendiri. Saya nampak sebenarnya rancangan Malaysia ke-12 tu sudah pun dirangka 5 tahun sebelum ini yang akan ditutup pada tahun ini, dan kebetulan sebenarnya kita nampak juga bagaimana kerajaan negeri berusaha untuk mobilize the funding yang sudah pun diperuntukkan dalam rancangan Malaysia ke-12. Jadi Datuk, mungkin saya provoke sedikit mungkinlah thinking kita. Mungkin tidak banyak yang pendengar-pendengar terutamanya di luar sana sebenarnya melihat kepada masalah dan isu sebegini, Datuk. Seolah-olah rakyat di Sabah terutamanya bila ada bajet, maka kita sudah bajet untuk kerajaan negeri, maka itulah duit yang sepatutnya diberikan kepada kerajaan negeri tanpa membuat apa-apa, Datuk. Sebab saya nampak mungkin benar, betulkan saya sekiranya salah. Saya rasa macam kerajaan negeri sendiri sedikit macam bolehkah saya cakap tidak ada idea? Tidak. Ada idea tetapi macam agak sedikit lambat untuk mobilize the money from the Malaysian Plan tu sendiri. Jadi apa pandangan Datuk dalam keadaan sebegini sebenarnya, Datuk? You see, kita punya masalah is that kita punya kebergantungan daripada kita punya kaedah untuk mendapatkan peruntukan itu, sama ada daripada state ataupun daripada persekutuan ini. Dia sudah
there is a set rule. Jadi semua orang ataupun set format. Jadi semua orang akan berdasarkan kepada itu. Bila ada duit, baru kita belanjakan. Bila kita ada ini peruntukan, baru kita belanjakan. Masalah dia yang kita lihat. Saya sendiri melihat masalah ini apabila saya di dalam institut IDS ataupun Institut Penyelidikan Negeri Sabah, di mana apabila peruntukan itu sudah diwujudkan, akan tetapi kita tidak boleh membelanjakan peruntukan itu dalam masa-masa yang ditetapkan atau masa-masa yang tertentu, dia akan diambil balik, diserahkan balik kepada persekutuan. Now, kalau kita ada sistem, because ini cuma format ini ataupun sistem ini semua adalah man-made, dibuat oleh manusia. It's not cast in stone. It can be changed. It can be changed according to, semua pun kita mesti ubah. Pasal apa kita mesti ubah? Dia mestilah menjana kepada keperluan kita pada masa sekarang. Jadi perubahan-perubahan yang ingin kita lihat ialah supaya kita ubah format itu, kita ubah sistem itu supaya dia boleh menyelesaikan masalah kita pada hari ini. Jadi kalaupun kita bilang okey, kita mau duit itu sekarang, oleh kerana kita mau belanjakan dia sekarang supaya kita boleh menyelesaikan masalah kita, supaya kita boleh mempertingkatkan keupayaan kita ataupun kita punya competitiveness, supaya kita boleh boost kita punya ekonomi. So tidak boleh kita berpandangan bahawa dia cuma ada satu format atau satu sistem saja untuk menyelesaikan masalah itu. Dia mestilah berkisar kepada keadaan sekarang dan berapa how much priority we put to the problem yang in existence sekarang ini. Jadi kalau kita advance spending mengikut plan-plan yang tertentu, mengikut masalah-masalah yang sudah diidentifikasikan, dia tidak ada keperluan untuk mereka mengambil balik peruntukan sekiranya dia tidak terlaksana. Pasal apabila kita membuat plan pembangunan itu, kita sudah tahu. Kita sudah tahu dana itu ataupun peruntukan itu di mana kita akan allocate dana-dana atau peruntukan yang sebegitu. And that's the KPI yang kita set kepada semua. Kalau kita masih lagi berpandangan yang kita akan dia panggil business as usual, kita masih menggunakan sistem-sistem atau kaedah-kaedah yang diperuntukkan sekarang, mungkin kita tidak akan sampai kepada penyelesaian di masa yang terdekat. Jadi ini antara kaedah, we have to be creative. Creative in terms of kita punya kaedah or mode of menyelesaikan masalah itu. So, I give you an example macam di Sabah ini. Dulu when I was in IDS, we plan for the Sabah Development Corridor. Yeah. And then we set up Sedia ataupun Sabah Economic Development and Investment Authority untuk jadi sebagai authority yang melihat kepada penterjemahan of the economic planning untuk Sabah Development Corridor. Now, there is an entity yang dihasilkan hasil kerjasama negeri dan juga persekutuan. Jadi dia mempunyai enactment tertentu yang membolehkan dia untuk dijadikan sebagai agent ataupun authority yang boleh melaksanakan dasar-dasar daripada kerajaan. Bukan itu saja, dia boleh menyalurkan dana-dana daripada kerajaan persekutuan direct kepada negeri Sabah mengikut plan-plan yang sudah disediakan dan sudah diiktiraf oleh kerajaan persekutuan.
Jadi itu mungkin satu cara untuk kita mempercepatkan pembangunan di negeri Sabah ini, dan juga cara yang terbaik untuk kita menjalin perhubungan di antara negeri Sabah dengan kerajaan persekutuan supaya plan-plan pembangunan ataupun aktiviti-aktiviti pembangunan di negeri Sabah ini boleh dijalankan secara bersama. Arti dia karena masalah negeri ini masalah negara juga. Betul. Dan masalah negara, masalah negeri juga. So you cannot separate the two. So it must be seen dari sudut atau angle of building the nation. And the way to build the nation is we need a lot of cooperation ataupun kerjasama antara negeri-negeri dengan kerajaan persekutuan. Baiklah, saya rasa kita sudah pun nampak pandangan daripada segi keseluruhan, Datuk. Lalu, secara keseluruhannya sebenarnya apa yang diperlukan oleh negeri ini adalah pertama sekali berhadapan dengan masalah, bukan sahaja addressing the masalah tetapi quantifying the problem, and then mobilize the quantified problem itu into a structure that we already have, and then bekerjasama dengan entiti persekutuan, sebab there is no way the nation itself can be built by the state itself juga kan, so mesti ada kerjasama dengan persekutuan. So itu saya rasa adalah the first take up issue and solusi lah Datuk dalam sesi pertama ini. Jadi kita akan bertemu semula selepas kita berehat selama 5 minit. Okay, terima kasih banyak Datuk. Terima kasih. Thanks. 5 minutes later. Baiklah, kembali kita kepada sesi kedua dalam episod pertama musim kedua Anak Laut Podcast. Kalau sebentar tadi kita bercerita berkenaan bagaimana Sabah ini berhadapan dengan masalah sistemik dan juga infrastruktur yang menyebabkan mungkin ekosistem perniagaan kita tidaklah begitu baik seperti yang kita harapkan. Datuk, saya rasa ini adalah isu yang saya rasa hampir semua orang tahu benda ini, tetapi apa yang berubah Datuk dalam struktur itu, dalam ekosistem itu, yang saya nampak adalah lebih kepada human resources kan, macam mana kita menggunakan tenaga manusia. Jadi Datuk, apa pandangan Datuk dalam usaha kita untuk membangunkan tenaga manusia di Sabah ni lah Datuk? Ya. Well, Doktor, I think ini satu soalan yang paling baik sekali. Oleh kerana saya berpendapat di mana-mana pun di dunia ini, yang paling penting sekali ialah manusia dia. Apapun faktor endowment, apapun natural resources yang kita ada, apapun yang kita miliki di negeri atau di negara kita ini, yang akan menterjemahkan dia, yang akan menyelesaikan dia adalah manusia itu sendiri. Jadi, kalau kita bercakap tentang tenaga kerja ini, kita bercakap tentang human resources ni, human capital ini. Ini adalah satu aspek yang paling penting sekali di negara kita. Macam mana kita mau mobilize kita punya human resources dan juga kita punya human capital supaya mereka dapat menterjemahkan apa juga yang kita ada ataupun apa yang kita miliki di negeri ataupun di negara kita. Jadi, I think to start with, kalau kita melihat human capital ini, ialah kita mestilah ada satu plan yang komprehensif untuk human capital itu sendiri. Nah, kalau kita bercakap tentang plan ini, dia mestilah satu plan yang komprehensif. Komprehensif dari segi dia punya pendekatan. Nombor 2, plan ini mestilah satu plan yang realistik. Berarti kita boleh memadankan keadaan kita sekarang dengan keadaan kita punya human capital ataupun kita punya human resources pada masa kini. Pemadanan itu adalah satu yang paling aspek yang paling utama sekali. Jadi kita mempunyai human resource atau human capital yang bukan sahaja banyak, tetapi juga yang terdidik. Masalah dia begitu juga.
dia berbalik kepada masalah sistemik, di mana kita tidak ada perancangan ataupun kita tidak ada plan pembangunan untuk human capital ini yang membolehkan kita mengikut dia sebagai satu garis panduan untuk kita mewujudkan pemadanan antara apa yang boleh kita supply dengan apa yang diperlukan di dalam pasaran itu sendiri. Datuk cakap kita perlu ada satu plan yang komprehensif dalam padanan kita punya sumber manusia. Tapi Datuk, di Sabah ini kita pun tidak ada macam industri yang kita boleh padankan dengan kapasiti manusia yang kita ada. Jadi maybe that's a big challenge sebenarnya bagi saya dan bagi Datuk sebagai orang yang menggerakkan dunia perniagaan. Bagaimana Datuk rasa the good solution? Because yes, we do have demand, but so far we don't enough supply for the workforce so that they can contribute more. Well, kalau kita bercakap tentang industri atau kita bercakap tentang tidak ada industri yang ada di negeri Sabah ini untuk kita absorb the human capital atau human resources, then masalah kita ini kita tidak boleh selesaikan. Jadi itulah kita mesti ada plan pembangunan. Jadi plan untuk human capital itu memberi kita a screenshot on apa kita punya masalah dari segi kita punya human resource punya planning. Ya, industri itu belum wujud, tetapi apabila kita melihat daripada dasar dia, kita ada kebolehan untuk menyediakan tenaga kerja tetapi tidak ada industri, dan kita move the other way around, the other spectrum. Jadi untuk kita menyelesaikan masalah ini, kita mesti mewujudkan itu industri dan kita berbalik kepada apa yang kita bincangkan tadi, di mana kita mesti mewujudkan itu industri, kita mesti menarik pelaburan daripada luar dan juga daripada dalam supaya kita boleh mewujudkan keadaan di mana kita boleh memainkan peranan untuk meningkatkan kita punya keberkesanan untuk human capital. Semakin menarik perbincangan ni sebab mungkin saya bagi satu contoh lah Datuk. Betul kita perlu wujudkan industri, barulah kita boleh penuhi permintaan daripada tenaga kerja kita. Saya ambil satu contoh lah Datuk. Di Sabah ni kita bukan tidak ada industri. Ada industri dan ada beberapa kawasan Datuk, bila saya pergi ke kawasan tersebut dan saya bertanya dengan orang sekitar, kenapa anak muda mereka ini tidak bekerja lagi kan, keperluan mereka dan kenapa tidak bekerja ada satu kilang di satu kawasan, sepatutnya anak muda boleh saja bekerja di situ, tetapi disebabkan mungkin orang luar yang bekerja di dalam kilang itu, dan itu menjadi satu isu sebenarnya Datuk di beberapa kawasan di Sabah ini. Kita ada industri tapi bukan orang kita yang bekerja, terutamanya anak muda di situ. So macam mana kita mau selesaikan masalah sebegini Datuk? Saya tahu. I think I know where you're going with this one. Kan? Pasal apa kita mungkin ada pelabur-pelabur daripada luar yang datang untuk melabur di negeri Sabah ini, tetapi mereka tidak menggunakan tenaga kerja ataupun human resource yang ada di negeri Sabah ini. Nah itu kita memerlukan polisi yang padat supaya kita dapat mengambil satu langkah di mana kita memastikan mereka untuk mengambil orang-orang tempatan, dan sambil itu juga kalau orang tempatan itu belum sampai ke tahap yang mereka perlukan, kita boleh memberikan mereka training, upskilling, ataupun kalau mereka daripada industri yang lain, kita boleh buat reskilling untuk mereka supaya dia boleh dipadankan. Tetapi itu juga we need some intervention from the government in terms of the policy that we put forward supaya dia memastikan ataupun dia
it is kriteria ataupun dijadikan sebagai condition presiden untuk diorang melatih dan juga mengambil tenaga kerja daripada orang-orang lokal ataupun orang-orang di negeri Sabah ini. I see. Jadi Datuk mungkin betulkan saya sekiranya ini adalah mungkin spekulasi yang saya wujudkan. Di Sabah ni kita memang tarik pelabur tetapi kita masih lagi tidak mewajibkan pelabur-pelabur tersebut untuk do the knowledge transfer exercise to the local. Is that correct? Datuk, macam mana dengan pandangan sebegini? Iya, memang itu dia punya masalah sekarang. Pasal in terms of dia punya transfer of technology, di mana kita mewajibkan mereka untuk perlahan-lahan untuk memastikan bahawa apabila kita boleh menggantikan ataupun we can replace masa dia dengan latihan-latihan yang sudah diberikan, kita mesti wujudkan polisi di mana transfer of technology itu ataupun transfer untuk knowledge itu diberikan sepenuhnya kepada masyarakat setempat. Dan itu is government punya government punya will, ataupun kalau kita ada kemahuan untuk berbuat begitu, dan pelabur-pelabur ini akan mengikut apapun condition yang kita set kepada mereka. Well, dalam keadaan usaha kita untuk tarik pelabur, mungkin government perlu setting satu kondisi supaya pelaburan itu bersifat memenangkan kita punya talent sendiri kan, macam untuk bagi peluang pekerjaan kepada. So, saya tarik balik pandangan kita terhadap bagaimana Dewan menggerakkan perniagaan. Saya difahamkan bahawa Dewan ni entiti yang bertanggungjawab untuk menggerakkan perniagaan Bumiputera terutamanya. Jadi, di mana sebenarnya Datuk lihat peranan Dewan dalam usaha untuk membangunkan tenaga kerja Datuk, terutamanya tenaga kerja Bumiputera? Mungkin Datuk sedikit boleh bincang ataupun share kepada kita apa yang berlaku. Secara dasarnya, saya rasa peranan yang dimainkan oleh Dewan ialah untuk kita mencari penyelesaian tentang kepadanan ini. Dan satu cara dia ialah untuk kita mengambil maklumat sepenuhnya tentang apa yang diwujudkan oleh kerajaan, apakah keadaan yang berlaku sebenarnya, dan kita melihat kepada apa jurang yang harus kita selesaikan. Dan apa yang kita lihat sekarang bahawa dia punya jurang di antara apa yang sudah diwujudkan dengan apa yang yang boleh kita ambil bahagian begitu jauh sekali. Jadi tugas Dewan ialah untuk mengurangkan jurang itu. Berarti maklumat-maklumat tertentu mestilah disampaikan kepada ahli-ahli di Dewan Perniagaan ini supaya mereka tahu apakah keperluan-keperluan yang mesti mereka ada supaya mereka dapat mengambil bahagian dalam aktiviti-aktiviti masing-masing. Dan on the other side of the spectrum, kita juga mengambil inisiatif untuk kita berbincang dengan kerajaan supaya kita dapat memberitahu kepada kerajaan bahawa ini adalah jurang-jurang yang ada dan kerajaan seharusnya memberi kerjasama ataupun facilitation kepada peniaga-peniaga supaya kita dapat mengambil inisiatif untuk sama-sama terlibat dalam perniagaan, terutamanya dengan pelabur-pelabur daripada luar ini. So Datuk, bagaimana kita tahu bahawa ada beberapa banyak inisiatif yang juga diambil oleh Dewan sendiri untuk advocate penglibatan Bumiputera dalam perniagaan dan juga merapatkan jurang seperti yang Datuk cakapkan sebentar tadi. Tapi Datuk, saya nampak kembali kepada tenaga kerja tadi,
kebanyakan tenaga kerja kita ni di Sabah ni dengan pengangguran yang tinggi dan kebanyakan yang menganggur pun anak muda. So bagaimana rasanya Dato' selaku advocator kepada perniagaan di Sabah ini untuk memberi ruang yang lebih banyak kepada anak-anak muda terlibat dalam perniagaan mungkin, ataupun menjadi entiti yang menggerakkan ekosistem, Datuk, tanpa terlalu bergantung kepada kerajaan. Mungkin Dewan merupakan satu entiti yang advocate this movement. Ada apa benda yang mungkin Datuk boleh share dalam? Saya begini dok, I think the way yang kita mesti approach this problem is the problem must be owned by everyone. Bukan sahaja Dewan Perniagaan, dari segi mereka menjaga kepentingan ahli-ahli dewan itu. Dia mesti juga ada kerjasama dengan kerajaan. Apa yang saya maksudkan itu ialah, satu, kita must act sebagai Dewan Perniagaan as a buffer. Buffer means kita menyampaikan maklumat kepada grassroots ataupun ahli-ahli perniagaan. Dan kita mengambil feedback daripada ahli-ahli perniagaan itu sendiri dari segi apakah kekangan yang mereka hadapi. Dan kita sebagai Dewan Perniagaan, kita juga dibawa ke atas kepada pihak kerajaan untuk memberi mereka pandangan ataupun untuk memberi mereka sedikit sedikit penjelasan tentang apa yang dihadapi oleh peniaga-peniaga. So as a buffer, kita create an ecosystem whereby we connect the upstream and the downstream, which is kerajaan dengan mungkin banyak inisiatif-inisiatif yang boleh diwujudkan oleh kerajaan supaya mereka boleh facilitate atau mengambil peranan untuk memastikan bahawa mereka membantu ahli-ahli perniagaan di bawah. Seperti mana yang kalau kita lihat sekarang dari segi tenaga kerja tadi. Kita lihat inisiatif-inisiatif yang diwujudkan oleh kerajaan seperti TVET. TVET ini adalah satu usaha yang dijalankan oleh kerajaan supaya kita boleh dapat satu penyelesaian tentang pengangguran, tentang macam mana kita mau placement untuk tenaga-tenaga kerja kita. Dan juga dari segi pemadanan. Jadi TVET ini adalah satu usaha di mana mereka mewujudkan satu keadaan yang kondusif supaya kita boleh mengurangkan jurang antara ketiadaan pekerjaan dengan keperluan untuk mereka mengambil inisiatif untuk bersama-sama dengan kerajaan. Well, Datuk, kita rasa macam sekiranya kita bercerita berkenaan dengan pengangguran, saya rasa terlalu mungkin juga isu yang agak panjang untuk diselesaikan. Tetapi Datuk, saya lebih suka melihat kepada macam mana dengan entiti tenaga kerja sedia ada yang terlibat dalam ekosistem perniagaan, sama ada digerakkan dengan bantuan kerajaan ataupun digerakkan sendiri dalam fasiliti swasta. Bagaimana Datuk melihat bahawa ada keperluan sepatutnya mereka ini meningkatkan kapasiti kemahiran mereka, cross skilling dan sebagainya, dan adakah TVET merupakan satu penyelesaian untuk mereka meningkatkan dorang punya kapasiti kemahiran, Datuk? Ya. Itu salah satu daripada dia. Dan kalau kita melihat satu objektif TVET ini, saya rasa objektif TVET itu sendiri adalah satu objektif yang memenuhi keperluan yang kita hadapi sekarang. Jadi ini adalah satu, saya rasa, inisiatif atau usaha yang proaktif supaya kita dapat
sedikit sebanyak untuk mengambil kira masalah-masalah yang dihadapi oleh rakyat kita di negeri dan di negara ini. Mungkin sedikit saya nampak di Sabah ni, kalau orang terlibat dengan TVET, mereka macam dianggap ataupun dikelaskan sebagai tenaga kerja kelas kedua begitu. Sebab alah bidang TVET pun, kalau kita jumpa ibu bapa pun, kalau macam mereka pilih anak-anak untuk macam hantar ke universiti, diorang akan lebih rela hantar anak mereka ke universiti yang mereka tahu akan berakhir dengan pengangguran yang tinggi daripada mereka menghantar anak-anak mereka ke institusi TVET. Sebab bukan disebabkan pasal diorang akan dapat kerja atau tidak, tetapi ini lebih kepada stigma, Datuk, sebenarnya. Kalau anak mereka belajar di agensi TVET, seolah-olah anak mereka ni macam kurang bijak lah dan sebagainya, ataupun dipandang sebagai tenaga kerja kelas kedua, Datuk. So macam mana kita berhadapan dengan stigma sebegini? That is a good question. Pasal apa? Satu daripada dia is through education. Kadang-kadang kita masalah dia dengan kita punya pemandangan ni, apa yang kita keluarkan dengan apa yang diperlukan di pasaran, ialah masalah ini kita tidak boleh selesaikan secara tuntas kalau kita tidak tahu macam mana kita melihat masalah itu sendiri. Now, kalau kita lihat sekarang ini, fenomena dia, banyak ibu bapa yang tidak lagi mau anak diorang untuk kita punya STEM. STEM itu apa? STEM, Science, Technology, Mathematics. Dan Mathematics. Dan Mathematics. Banyak ibu bapa sekarang yang tidak berapa berminat untuk menceburkan anak mereka dalam STEM. Pasal dia bilang, walaupun saya masukkan dia dalam STEM punya, di penghujungnya, di akhirnya, mereka tidak juga akan dapat kerja. So, it is maybe dia punya perception tu sudah ada berubah sikit. Mungkin kalau kita masukkan dia ke tempat-tempat yang art punya subjek ataupun TVET punya subjek, peluang pekerjaan itu lebih tinggi. Jadi mungkin we need to have a system whereby we must educate. Bukan saja dia punya tenaga pengajar, juga kepada ibu bapa. Jadi ini adalah satu inisiatif yang patut kita ambil so that we can kita boleh membantu mereka untuk membuat keputusan yang tepat. Well, Datuk bercerita berkenaan dengan human capital dan bagaimana kita bangunkan TVET dan juga memberi ruang kepada TVET sebagai satu alat untuk meningkatkan kapasiti tenaga kerja kita. Mungkin Datuk boleh bercerita serba sedikit lah macam mana peranan yang Datuk mainkan sebagai CEO IDS dahulu dengan rancah tenaga kerja yang begitu pelbagai, ya Datuk, daripada operation, researcher dan sebagainya. Ada pelbagai character of human resources di sana. Mungkin Datuk boleh bercerita sedikit daripada segi macam mana Datuk lead the transition, make everybody have the same vision supaya mereka ini towards the same direction. Di masa Datuk handle ideas, another ecosystem. Now dengan Dewan juga another ecosystem. Di Dewan je saya dipahamkan ekosistemnya lebih kepada pemilik perniagaan dan Bumi Putra. So this is two different ecosystem sebenarnya, Datuk. Then for me personally, I see you lead both of the ecosystem very well. So maybe it's a thing yang for us di luar sana untuk see how do you lead this transition and make it sustain until today. Itu ada susah sikit saya pun jawab.
Tapi I think bagus kita tumpukan kepada ideas dulu. Ideas dulu, okay. And if you say that dia berlainan, mungkin tidak. Oh. Pasal apa? IDS ini sebagai research punya institution, penyelidikan, dia membuat dia punya program ataupun penyelidikan dia overall. Dia bukan saja socio-ekonomi, dia juga the business entity, corporate punya ini semua. Planning untuk human resources, planning untuk all the infrastructure, the soft infrastructure, semua, keseluruhan. Jadi dia punya transition between IDS dengan Dewan Perniagaan, dia tidak banyak berbeza. Cuma dari segi what we are planning for. Macam kalau di IDS tu kita plan for the state. Nah, kita seperti mana yang saya katakan tadi, macam Dewan juga. It acts as a buffer. Arti dia, we go down the ground. Kita ke bawah, kita melihat masalah-masalah yang dihadapi oleh rakyat, seperti mana yang kita buat di IDS during my time, which was every year kita buat projek pemantauan. Kita masuk semua kampung di seluruh Sabah, lebih kurang 4,000 lebih kampung, untuk melihat masalah-masalah yang dihadapi oleh penduduk-penduduk di kampung-kampung itu. Dan kita act again as a buffer. Kita melihat itu dan kita membawa masalah-masalah itu kepada perhatian kerajaan. Ataupun kita bawa dia kepada kerajaan untuk mereka mencari kaedah untuk menyelesaikan masalah-masalah itu. Dan selepas mereka membuat inisiatif-inisiatif yang tertentu untuk memberi penyelesaian kepada masalah itu, kita akan balik kepada grassroots untuk memberi tahu kepada mereka bahawa ini adalah inisiatif yang dijalankan oleh kerajaan supaya dapat membantu apa yang mereka hadapi pada masa kini. And it doesn't matter berapa banyak inisiatif yang dibuat kerajaan, mungkin 10%, mungkin 20%. Jadi it is always a buffer between the government and the people. grassroots and the people. Jadi dia sort of like a cycle. Kita bawa DP kerajaan, kita bawa balik di bawah. Kalau ada yang the gap, we try to remedy ataupun kita rectify mana-mana tempat yang harus kita rectify. So meaning last Datuk soalan lebih kepada macam pembentukan ekosistem. Saya nampak Datuk ni benarkan saya kalau saya salah translate, mungkin bagi saya Datuk ni adalah seorang ekosistem builder ya Datuk, sebab Datuk terlibat dalam ekosistem yang menghubungkan as a buffer ekosistem, menghubungkan antara grassroots entity dan juga kita punya kerajaan. That's how you lead the ecosystem and how do you build the ecosystem. So Datuk, pengajaran mungkin untuk anak-anak muda lah Datuk kan, sebab saya rasa anak-anak muda sekarang ni susah sikit mereka mau faham pasal ekosistem begini. Dorang tahu komuniti ada masalah, kerajaan juga ada masalah, tapi basically is an ecosystem yang sebenarnya supposed to be built in between to become the bridge lah Datuk. So mungkin pesanan kepada anak-anak muda Datuk sebagai ecosystem builder tu, saya rasa it's a thing yang we need to hear from you lah, from your experience itself. Ini Dok, there is no hard and fast rule in terms of ini ekosistem. To make them understand about ecosystem ni memakan masa yang panjang. But we still need to educate them about the ecosystem. Now, what we need to wujudkan ialah satu ekosistem yang we have to look at dia punya symbiotic relationship. Symbiotic. Between the government and the people that they govern, which is the rakyat. Jadi, kita need to wujudkan
a symbiotic relationship. Itulah macam IDS. That's what we need to do. Jadi dia become ekosistem yang orang bilang efficient. Dia daripada atas turun pergi bawah, daripada bawah naik kepada atas dan turun bawah. And IDS ataupun kita, what we do is we manage that relationship, that symbiotic relationship between the government and the people. So ekosistem ini akan hanya berjaya if we can manage the symbiotic relationship between the government and also the people. Jadi ini mungkin untuk orang-orang yang muda. Tidak perlulah dia orang mau mencari pengertian untuk ini, itu terpulang pada mereka. Tapi saya lebih melihat kepada aspirasi-aspirasi macam orang muda sekarang. So, satu daripada penyelesaian yang harus kita berikan ialah kita mesti memperlihatkan kepada anak-anak muda ini bahawa kita boleh mendengar masalah mereka. Masalah dia kadang-kadang, orang yang di atas ini, sama ada mereka dalam kerajaan ataupun mereka dalam politik ataupun mereka dalam bidang profesional, mereka tidak terlalu mendengar dengan apa yang disuarakan oleh anak-anak yang muda. Now, if you do planning ini, apapun kita buat planning, it must be bottoms up. Most of it must be bottoms up. Only execution is top down. Pasal you need to terjemahkan that plan which is from the bottom yang pergi atas itu. Kita ingin terjemahkan dia dengan cara yang the most efficient way of execution. The most efficient way to execute the perancangan itu. Jadi itu yang paling mustahil sekali. Ialah kita mengambil masa untuk kita buat engagement dengan anak-anak yang muda untuk kita mendengar. Sometimes kita merasakan bahawa kita lebih tahu daripada mereka apa yang mereka perlukan. And that is nowadays doesn't work that way. Dia tidak lagi seperti mana yang dulu. Kan masa sudah berubah. Jadi kita mestilah mendengar apa yang disuarakan oleh anak-anak muda ini supaya kita tahu macam mana kita boleh mewujudkan satu perancangan untuk kita membawa mereka di masa hadapan. So dia punya bottoms up itu is very very important. Kadang-kadang kalau kita di atas ni, kita mesti lebih banyak mendengar daripada kita memberi kita punya pandangan. Pasal at the end of the day, yang tahu masalah diorang ialah diorang sendiri. And kita, what we do is, apabila kita tahu apa aspiration daripada orang-orang muda, our job is to frame itu aspiration into something that is workable, yang something kita boleh bawa balik kepada mereka mengikut cita rasa mereka sendiri. Dan apa yang mereka mahukan. This is a very good Thank you so much, Dato. I think it's a very complete perspective. How do we going to move the talents and then focusing on how do we going to capacitate our punya anak muda itself. So I think this is for the second ni. Nanti kita berehat sebentar untuk kita move for the another session. Thank you so much, Dato. Okay. Later that same evening. Kembali kita kepada sesi ketiga dalam episod pertama ini bersama dengan ahli korporat kita iaitu Dato' Hasnul bin Dato' Haji Ayub daripada Dewan Perniagaan Bumi Putra Sabah. Jadi Dato', kita sudah pun bercakap berkenaan dengan isu-isu semasa kan Dato', dan apa peranan yang perlu dimainkan dan bagaimana kita approach the solution tu saya rasa lebih menjurus kepada kita punya keberbagaian Datuk di Sabah ini daripada segi infrastrukturnya yang pelbagai disebabkan oleh jurang geografi, begitu juga manusianya Datuk. So this is all because of the systemic problem yang we are having for a very long time. So Datuk, above all of that Datuk lah saya rasa, what is the most important things for you lah Datuk is to as a Sabahan to be stand for, to be proud of
I will stand until I die for this. What is it? One word, unity. This is maybe it is a cheap word because everyone is using it. Everyone wants to champion this term unity ni. But I think we have to give perspective to unity as well. You know, and unity ni, if we are saying that kita perlu political will for us to be able to solve kita punya problem ataupun kebanyakan masalah kita, what will lead to us having that political will is our unity. Because without unity, we will not be able to give that weapon to the administrator to have that will. So unity is the key for us to forge a political will. And in that sense, what we're trying to say here, apa yang kita mau cakap pada hari ini ialah untuk kita mewujudkan political will itu, kita mesti ada kesatuan ataupun unity in all sense of the word, especially at the political level. Tapi Dato', di Sabah ni, we are so diverse. How do we going to hold the unity, Dato'? It's very challenging for me lah as personal. Another part have different perspective, different culture, different people. So how do you going to approach this unity? You know, Doc, kita punya masalah in terms of kita punya unity ni is being framed at the top. Masalah kita, unity ini cannot be forged at the top level. Apa yang saya ingin katakan di sini ialah pemimpin-pemimpin kita, mereka mempunyai idea-idea masing-masing. Mereka mempunyai cara-cara masing-masing. Dan mereka juga, kalau tidak keterlaluan, saya bercakap, mereka juga yang frame this kita punya kita punya unity punya terms ini. Jadi sebenarnya di Sabah ini kita tidak ada masalah di bawah. Dari segi dasarnya kita tidak mempunyai apa-apa masalah pun. Kalau kita lihat di negara kita ini, Sabah mungkin adalah satu contoh yang terbaik untuk apa yang kita bilang satu Malaysia ini. Kerana di Sabah ini, orang-orang Sabah ini adalah orang-orang yang kebanyakannya buta. Buta dari segi warna kulit. Buta dari segi perbedaan agama. Buta dari segi perbedaan kaum. Dia tidak melihat itu semua. Perbezaan dia di antara kita dengan tempat-tempat yang lain. Ini saya mau bagi satu. Because this is ini kita punya latar belakang. Apabila kita dilahirkan, apabila kita membesar, kita tidak pernah melihat, kita tidak pernah diajar yang orang lain itu berbeda daripada kita. Ada perbezaan dari segi kulit, dari segi agama, dari segi kaum, dari segi... Itulah kekuatan kita. Berarti, kalau kita tidak diajar seperti begitu, minda kita itu terbuka. Kita melihat orang dari sudut yang kesamaan, bukan daripada sudut perbezaan. Jadi, we are more, apa ini orang bilang, wide, or kita punya perspektif, is very broad. Pasal kita menerima perbezaan itu. Dan itu is norm. Kalau kita tengok di Sabah, mixed marriage. Perkawinan antara kaum, perkawinan antara agama, perkawinan is a norm. Saya sendiri, keluarga saya, 2/3 keluarga saya daripada bapak saya bukan beragama Islam. Sedangkan kita semua beragama Islam. Tapi itu kelebihan dia.
apabila kita wujudkan berdasarkan kepada kita punya latar belakang, berdasarkan kepada penerimaan kita tentang perbezaan kita, dia mewujudkan suatu keadaan di mana kita menerima. We can accept, we can respect. Kita boleh bergaul, kita boleh. Jadi, mengapakah itu kita tidak jadikan sebagai kekuatan untuk kita? Dan kalau tempat-tempat lain, mungkin dia berbeza. Mungkin daripada awal kita sudah, ini dia kaum lain, dia agama lain, dia ini lain. Di Sabah itu tidak wujud. Yang mewujudkan itu, ialah mereka-mereka yang ada kepentingan. Mereka-mereka yang ingin mengaut keuntungan daripada kaum-kaum yang tertentu, supaya mereka mendapat apa yang mereka mahu, kan. Jadi, untuk saya, perbezaan itu bukan wujud di bawah. Perbezaan itu diwujudkan di atas oleh kerana kepentingan-kepentingan masing-masing. Jadi dari segi dasarnya, kita tidak ada masalah. Di Sabah ini memang tidak ada masalah sama sekali. Dan kita mempunyai pelbagai budaya di mana masing-masing budaya itu mempunyai kekuatan mereka sendiri. Saya bagi contoh. Macam di Sabah ini. Orang di Sabah ini bukan macam orang-orang yang lain. Orang di Sabah ini dia hormat. Dia tidak suka bergaduh. Dia suka penyelesaian. Seperti saya ambil contoh. Kaum Kadazan Dusun. Dia ada satu dia punya budaya di mana dia panggil budaya ini budaya yang penyelesaian. Itulah diwujudkan di satu negara ini, di Sabah saja. Wujudnya Mahkamah Anak Negeri ataupun yang dipanggil Native Court. Untuk mereka ada satu avenue untuk menyelesaikan masalah orang mengikut adat-adat yang diperuntukkan daripada kaum masing-masing. Dan dia, yang penting dia, perspektif dia ialah ini. Wujudnya proses ini ialah untuk penyelesaian. Jadi mereka bukan suka bergaduh, bukan suka bertelingkah. Kalau ada pergaduhan, kalau ada pertengkaran, kalau ada apa-apa yang sudah tersilap atau tersalah buat, mereka akan menyelesaikan dengan cara yang terbaik. Kalau dalam Kadazan Dusun dia panggil sogit. Jadi kalau saya tersalah cakap atau salah perbuatan, salah perwatakan, saya akan membayar sogit itu. Sekiranya itu menyinggung perasaan orang lain, kita bagi 1 ekor ayam, 1 ekor kambing sebagai tanda penyelesaian untuk apa-apa pun masalah yang dihadapi. Jadi, orang Sabah ini adalah orang yang bertolak ansur. Dia sikap toleransi dia itu terlalu tinggi sekali. Oleh kerana itu latar belakang dia. Dia dilahirkan seperti itu. Dan apabila dia membesar, itulah budaya yang diamalkan. Jadi dia across the board. Dia bukan saja pada satu kaum. Kenapakah itu kita tidak boleh jadikan sebagai wadah kita untuk kita bersatu? Mengambil kesatuan. Dia tidak ada masalah. Di bawah ini, untuk menyatukan orang-orang di bawah ini, saya rasa masalah dia itu tidak timbul. Pasal apa? Mereka buta. Mereka tidak melihat perbezaan antara mereka dengan orang lain. Dan mereka saling menghormati adat-adat ataupun kebudayaan-kebudayaan ataupun amalan-amalan orang lain. Itulah wujudnya perkawinan campuran. Oleh kerana kita punya sikap yang toleransi dan sikap kita yang menerima akan wujudnya wujudnya dia punya differences ini. Dan kita celebrate.
we embrace, we celebrate itu different. Jadi tidak ada masalah pada dasarnya. Jadi pentingnya unity ini must be forged at the top level. Pasal kalau tidak, apabila ada pertelingkahan di pihak atasan, yang menjadi mangsa adalah orang yang di bawah. Walaupun tidak ada masalah yang wujud antara mereka, tapi diwujudkan kerana sudah diberikan retorik-retorik politik untuk memecah belahkan dan mencerai atas kepentingan yang tertentu. Jadi unity di Sabah ini saya rasa must be framed. Kita tahu kita ada differences in term of kita punya agama, kita punya bahasa. But itu bukanlah suatu kelemahan untuk kita. Itu adalah satu kekuatan untuk kita. Kalau kita boleh mengambil pendekatan di mana kita mengambil kekuatan-kekuatan kaum masing-masing dan kita frame itu atau kita bawa itu sebagai kekuatan untuk negeri kita itu sendiri, dan kita ada identiti kita yang tersendiri. Kita boleh memaparkan apa sebenarnya orang Sabah ini. Dan ini adalah satu kekuatan untuk kita. Kekuatan kerana tidak ada anasir-anasir yang di luar yang dapat mengganggu gugat. Cuma satu sajalah yang saya cakap tadi. Cuma mungkin kepentingan-kepentingan yang tersendiri atau kepentingan-kepentingan lain yang orang bilang memisahkan diorang punya kesatuan. Datuk, saya agak tertarik dengan keadaan bagaimana Datuk memahami struktur grassroots ni, Datuk. Macam mana Datuk nampak unity itu sebenarnya sudah pun berlaku di peringkat rakyat sendiri. Dan benarkan saya mungkin menghasilkan sedikit ni lah pandangan Datuk. Mungkin boleh Datuk sedikit respon kenapa dengan keadaan kita ni yang very united at the grassroots level, but it's very hard for most of our punya leaders at top yang understood. One, second, dorang tidak macam seolah-olah capitalize this unity yang owned by your own people ni to push forward as an agenda of the state. You know, I think understanding itu memang ada. They understand. But masalah dia bukan pasal understanding. Masalah dia is about interest. Interest. Walaupun mereka memahami itu semua, tetapi interest mereka ataupun kepentingan mereka itu mungkin tidak akan dapat di-realize ataupun diterjemahkan jika mereka berbuat sesuatu yang Saya rasa betul juga, Datuk. Mungkin saya bersetuju dalam kes kita menterjemahkan sebagai pemimpin, kita perlu terjemahkan benda itu mengikut kesesuaian. And then adakah sebenarnya, Datuk, sekarang ni kita sudah tahu kita are very united on the grassroots level, and maybe our leadership styles is not really embracing this unity on the grassroots level. So apa yang Datuk rasa secara personal, sebab Datuk nampak unity is the very important one, meaning our leaders need to be united also. So Datuk rasanya lah kalau Datuk ada kesempatan ataupun peluang untuk saya tahu mungkin one day maybe Datuk ada menjalankan bertindak sebagai orang yang mampu untuk lead the transition, Datuk. So how do you going to approach all of these leaders yang from different ni, yang memang Datuk nampak ada kepentingan masing-masing untuk menterjemahkan, akhirnya unity tu pula mereka rosakkan. So how do you going to approach this, Datuk? No, I think kita kena mengambil tindakan yang tegas. Now, we have to be realistic. Arti dia realistik dari segi apa yang sudah berlaku di negeri Sabah ini. Now, kalau kita lihat di negeri Sabah ini dengan kewujudan parti-parti politik yang
terlalu banyak, berleluasa. Ini merumitkan kita untuk mewujudkan satu kesatuan dengan pemimpin-pemimpin ini semua. Jadi, kalau kita rasa itu tidak praktikal ataupun kita rasa dia adalah suatu keadaan yang susah untuk kita wujudkan kesatuan untuk pemimpin-pemimpin ini, kita mesti wujudkan suatu benda yang baru. Jadi kesatuan itu kita boleh bina dengan aspirasi yang sama. Berarti objektif yang sama, agenda yang sama. Saya bagi contoh. Kalau kita bercakap tentang hak-hak orang Sabah, kita bercakap tentang kita frame dia dalam MA 63 pasal kita punya historical background, persekutuan negeri Sabah, kita masuk, kita form Malaysia sebagai satu negeri di dalam Malaysia apa semua. Dan hak-hak ini semua. What is important is for us to embrace that particular that particular struggle. Jadi kalau kita mau create unity atau kita mau ada kesatuan dari segi kita punya untuk kita mencapai agenda kita ini sendiri, kita mesti adakan satu konsensus. Arti dia red line. Apabila kita bercakap tentang kesatuan, apabila kita bercakap tentang MA63, apabila kita bercakap tentang hak-hak negeri Sabah ini, there must be a red line. Dan red line ini kita boleh dokumen. Kabinet kita boleh buat keputusan. Di DUN Assembly kita boleh buat keputusan. Okey, mana-mana yang berkisar kepada hak-hak negeri Sabah, MA63, hak-hak negeri Sabah, we become non-partisan. Non-partisan means semua orang will unite on that issue. Jadi kalau kau ada 300 parti pun tidak apa. You fight what is above the red line, which is ideology. Macam mana saya mau selenggarakan ekonomi saya, macam mana. Apakah kaedah yang saya mau buat, apa yang saya mau buat. Pasal no one person can be right on all thing. And then ideology ni apa sebab dia berbeza? Kerana satu penyelesaian itu boleh dijanap dengan bermacam-macam kaedah. Mungkin orang ini that's ideology. Kan? Tapi yang penting dia we must unite on the essential. What is the essential? Kalau kita fight for orang Sabah. Jadi kita tak payah cakap lagi kalau si Anu cakap pasal MA63, saya punya MA63 lebih bagus daripada dia. Kalau saya fight pasal hak orang Sabah, saya punya hak orang Sabah yang saya fight lebih bagus daripada dia. No, it cannot be like that. We must have consensus. How can MA63 be ada yang bagus? We understand the essence of itu MA63. We understand the essence of itu hak. Jadi kalau kita semua berjuang untuk hak itu, okay, when it comes to hak-hak negeri Sabah, we are non-partisan. Artinya kita semua bersatu. That's how you forge unity. Even though kau banyak parti-parti politik yang memperjuangkan inilah, itulah, ini. But that one, you don't touch. Artinya itu adalah kepentingan kita bersama. Adalah kita punya perjuangan bersama. Adalah perjuangan asas untuk orang Sabah. Jadi we create itu unity by consensus. Artinya anything to do with Sabah punya hak, we are non-partisan. Jadi apabila kita bawa ini, we bring a united punya aspiration untuk orang Sabah. Kita tidak boleh frame kita punya diri sendiri mengikut orang lain punya template. Pasal dia ada historical background yang lain, dia sudah, contohnya macam kita bilang, kita mau jadi macam Sarawak. But keadaan kita berbeza. Jadi penyelesaian kita itu mesti berbeza. Tetapi objektif kita itu sama satu, yaitu untuk kita forge itu unity untuk objektif yang memberi manfaat kepada rakyat kita.
Datuk, mungkin it's a very interesting idea of having a consensus which is owned by everybody. That's how Datuk rasa macam approach the similarities. Datuk, mungkin adakah sebarang approach untuk kita bagi tahu kepada kita punya pemimpin, this is how we going to move with the consensus. Because otherwise people will come up with a better consensus. This is my better consensus, the other better consensus. Which entity yang supposed to be moved Well, to draw the line in the sand, Datuk? well, itulah saya. If there is a better way of actually doing it, why not? Kalau dia punya better way is, okay, tidak payah kita bikin the consensus, kita semua bersatu. Tidak. Nope, sudah. Tiada perluan untuk konsensus. Tiada keperluan untuk kita bergaduh tentang siapa yang boleh mempertahankan, siapa yang boleh memperjuangkan hak Sabah lebih baik daripada yang siapa lagi yang satu. That's the only way. If we can unite, semua parti ini semua, all the leaders can unite, we don't need itu konsensus, betul ke tidak? Betul. But the need for itu konsensus, the need for itu red line to be there, because it can be documented, it can be passed in the cabinet, it can be passed in the LUD, that ini don't touch. Ini kepentingan orang Sabah. Whenever it comes to an argument about state right, argument about MS63, we must be in one voice. Jadi biarlah siapa yang mempunyai kepentingan lain fight on another battlefield. Not this one. Not this one. Because sebab apa bukan ini, itulah sebab kita ada saya Sabah for Sabahan. Saya ini Parti Melaya. Itu. But if we have that consensus, kan, kau siapa parti pun kalau kau adhere to that consensus, it's a charter that you belong to, I don't see any problem. Dan tidak adalah kita mau membeza-bezakan diri kita. Si Anu ni, dia orang Parti Melaya, dia ikut sudah sama itu Melaya, ini, kita ni orang Sabah, kita semua. Pada dasarnya, kita bukan begitu. Orang Sabah bukan begitu. Dia tidak membezakan orang. Coba kau tengoklah di orang Sabah ni. Orang-orang dari mana dunia pun. Dari mana dunia, daripada Semenanjung, daripada mana. We receive them very, very well. Kita punya budaya itu membolehkan mereka rasa, apa dia rasa? Comfortable. Membolehkan mereka merasa sungguh diterima. Bukan semua tempat begitu dah. Of course, saya ada idea lagi. Kalau kau bilang kau compare Sabah sama Sarawak, saya rasa sama lagi. Sarawak tidak, tapi itu another forum. Another forum. Saya tidak mau touch that one, maybe it's a bit too Okay, Datuk. too maybe, sensitive. Yeah, tapi too kalau sensitive. kita sudah ada itu semua, but we cannot frame it properly, kita tidak boleh menterjemahkan dia, berarti kegagalan itu ialah kita. So it's up to us. It's up to us juga, Datuk. Sebenarnya, then I think when I use your punya perspective, Datuk, in using unity as a tools that make our differences to sebenarnya meet into these similarities, and then our tools as a consensus to move the similarities. Okay, that's good enough. But Datuk, sebenarnya, if I'm not wrong, kan, Datuk, sebenarnya, well, we agree. You and me agree. We have leadership problems in that sense. We have leadership problems. So I don't know you, but for me, because of there is no lead, macam tadi Datuk cakap kita kena begitu fix dengan kita punya decision. Meaning kita punya decision making have problem. And then meaning juga kita punya leadership to unite whatever the party yang ada sekarang ini. So, Datuk, sebenarnya apa rasanya yang menjadikan kita punya leadership ni have problems? Is that because of kita punya macam succession plan kita on the leaders itself tu tidak begitu nampak, ataupun sebenarnya we do groom successor, but that successor are practicing not practicing to the betterment, but reserving
we've been practiced as leaders nowadays. Sebab saya nampak Datuk mungkin, correct me if I'm wrong, we do have a succession plan, but our successor in Sabah, I see as a leaders, I see that they're not being a leader. They're not trained being a leader. They're being a people who preserve what I've done. Trained to Trained to be me. trained to be a follower, is it? Yeah, trained to be follower, trained to be me. Which for me, leadering, Dato, we need to train people so that they become better than me. All the mistake, not redo. Tapi apa yang saya nampak, kita punya anak muda pun ada masalah yang sama kepimpinan dengan pemimpin yang tua di sini. Dato, if you pick satu Sabah ni, this is reality. I need to share my perspective of view, Dato. Kalau lah saya bom PPNS sekarang, contoh lah provoking a little bit. Kalau saya bom PPNS sekarang, siapa yang menjadi pelapis kepada semua mereka yang ada di sana? You pick name. Kalau saya bom Putrajaya sekarang, siapa yang menjadi pelapis di sana? There's a lot of youngsters can lead better than the oldest leader or the one on the sitting. But in Sabah, we don't have that, Dato. If I bomb PPNS, no one can take up the responsibility because we fell in succession program, Dato. Kita tidak exercise leaders, but we exercise we exercise people who copying us macam gitu. So whoever that mistake that we do, we doesn't really macam learn from the mistake. Kita akan macam kita kita bagi saja tu masalah dengan yang muda, dan muda pun buat benda yang sama, Dato. So saya kasih tinggal saja. Ya, kasih tinggal saja begitu, Legacy. Dato. It's again, sebab tu my question, Dato, sekarang back to the first question. Sebab tu saya tanya kenapa, what is the most important thing? Dato said unity. And I remember at first when kita start kita punya ni, sebagai penutup lah mungkin, Dato, saya rasa bila saya tanya apa masalah, is legacy. Well, Dato, bagi saya lah, Dato, unity and legacy. It's basically two different things yang being practiced at the different level. At the top level, Dato, mungkin Dato boleh correct me if I'm wrong. At the top level, they are practicing or exercising a legacy movement. That's why lah, it's really hard for them to be united. But on the grassroots level, they are exercising the thing yang dorang exercise ni is the unity. Yang you are so one that unity being translated or diterjemahkan kepada top level. That's why you said in the middle of our discussion, bottom up approach. Because you see that unity on the bottom side to ni. So Dato, sekarang soalan dia, macam mana Dato mau framekan unity ni to fight the legacy practice that been happening? Everybody knows. Saya tak payah pick nama, but we know. Our leadership programs or our succession program here is about legacy. It's not about the unity. So how do you going to approach this, Dato? You know, Doktor, saya ini, I'm talking about myself. Yep. I'm what they call eternal optimist. I am certain, I am sure that a leader will come and we will be able to do all of this. Now, what you're saying, I mean, there's so many things that we need to do, but let's take it one by one. Sekarang kita tahu keadaan kita sebegini, we do the pragmatic solution dulu. Something that is pragmatic, which is itulah creating the red line. Now, simultaneously, I like that idea of succession. Masalah kita ialah kita tidak melihat ini sebagai satu agenda yang utama. Succession plan ini is the most critical issue everywhere in the world. Kalau kita lihat di negara-negara barat, in Europe, in America, in Singapore, in China, they create the succession plan. Why? Because they want to ensure continuity
They want to ensure consistency so that whatever that was being done, whatever good things that were being done before them can be continued at a very consistent level. Consistent with apa objektif yang kita perlu capai. Succession plan ini is kita mesti wujudkan. This is where we train all the young leaders. All the young political leaders. Not only political leaders. We're talking about leaders in the NGO. Leaders in the professional field. The lawyers, the accountants, the economists, what have you. The community leaders. Community leaders. We need to infuse them with the right knowledge. We need to infuse them with the right exposure in order for them to be able to fill in the shoes that they want to fill in later on. That's what you call succession plan. In the West, they call it the career system. You must, there is no two ways about it. You must subscribe to that because that's the way forward. Budak-budak kita sekarang, kita bukan ketandusan pemimpin, like you said, because of ini legacy punya problem. Because of orang-orang yang muda, orang-orang yang berkaliber, tidak dapat menonjolkan kaliber mereka. Oleh kerana sekatan-sekatan yang tertentu. We have leaders, we have young leaders. Kalau di parti-parti politik yang ada sekarang, banyak young leaders. Young leaders di parti ini, seperti UMNO, seperti Warisan, seperti APCO, seperti PBRS, banyak. Cuma penonjolan itu belum ketat. But like I said, I'm an eternal optimist. I am sure one day, one leader will come out and be able to unite the objectives of everyone, be able to unite them. Mungkin bukan sekarang, but mungkin dalam masa yang terdekat. Ataupun kalau jauh pun dia jauh sikit. There will come a time that we will be able to do all of this. But the succession plan too must be something that we subscribe to. It must be a norm for kita punya perancangan. Because to create a leader, you must train them. Of course, there is a saying that a leader is born. But at times, even though they're born, you can still enhance them with whatever knowledge that you think that is necessary for us to be able to push our agenda forward. So itu tiada, I don't think there should be an argument to that. Kalau tidak, dia jadi beginilah. And untuk kalau kita mau kita maju ke hadapan, this is what we must do. Kalau kita train the young minds are the one that is going to take over later on. These are people that is going to run the country, the state. And mesti dia dilatih daripada awal. Cuba kita tengok example, macam tadi, doktor cakap kalau saya bom PPNS. Cuba you look at Singapore. Satu leader lari, 1,000 yang boleh ganti di bawah. And that 1,000 itu mungkin lebih baik daripada yang dia ganti. Because they've been trained. And then, exposure. Kasih dia exposure di ini tempat. Kasih dia exposure. Kasih dia bawa macam kamu semua. We follow. Kita ikut dengan ini pemimpin, kita ikut dengan ini apa semua. Supaya kita boleh belajar. Supaya kita boleh ada exposure. And on top of that, we give them special punya seperti financial literacy. Correct. Betul ke tidak? Pasal apa nanti bila dia orang bilang, kita sekarang menghadapi masalah di mana orang-orang politik yang masuk ke dalam ini JLC, they don't even know what's going on there. Because they don't even know
what the financial punya ini apa semua. How do you govern? Ini yang membuat kita ada masalah tertentu yang kita hadapi. So there's no two ways about it. There is no shortcut. We want to do it, we must do it in a painful way. But at the same time, I think we need a strong advocate. We need a strong leader to be able to translate, menerjemahkan dia semua. And like I said, I'm an eternal optimist. I'm sure that in the days to come, there will come a leader. There will come a leader that is going to be able to to translate all of those. Last, Dato', I think. So I think this is a very good looking into the pragmatic way on building up the approach on developing our leaders. So Dato', saya rasa Dato' juga banyak bercakap pasal framing the things, which is a very interesting one. So Dato', saya nak tanya satu benda lah, Dato'. In order for us to frame our leaders, do you agree that it must be done organically or done organically basically by chance? No. By chance, in the future, we will find a leader, or by design? No. Cannot be done organically. Cannot That's be. what I'm saying. Itulah yang saya cakap. Saya ini eternal optimist. Because I know there will come a leader. Everything, any organization, any institute, any association ke apa semua. The fast way to change is for the leader to change the whole thing. Once you have a good leader, he can change anything. Anything under the sun. Anything under the sun. Kalau organik tu, memang kalau kita mau bilang, okay, ini dulu kita, ini semua. But with strong leadership that is visionary, that has absolute clarity in terms of where they want to bring the society forward, it will happen. Kau tengoklah organisation di seluruh dunia. Bila dong tukar saya itu CEO, the culture will change. Kita punya masalah itulah the system because of our culture, apa yang sudah embedded di sana. And to break that down, you cannot do it organically. Has to be somebody with the will and somebody who has that capacity to wield that will. Dato', untuk kita wrap up kita punya sesi kali ini, very interesting one. Dan apakah sebenarnya macam mungkin harapan pesanan Dato' kepada pendengar untuk Anak Laut Podcast kali ini? Saya punya harapan satu saja. That's why I want the young people not to lose hope. Pasal apa? They cannot lose hope. Because the moment the young people lose hope, then the state is nowhere. I can ensure that they are leaders. And they will come. And leaders itu adalah somebody yang when they frame apapun yang membuat plan pembangunan ke apa semua. That's why I said the bottoms up approach. You must listen to what the young people want. That's very, very important because kadang-kadang kita rasa kita tahu, but we don't. We don't. Kadang-kadang anak kita pun kita sendiri tidak boleh understand, kita tidak boleh. So we must listen to them first. And bukan itu saja. We must bring them into the decision-making punya proses. Arti dia apa yang kita bincang dengan diorang, apa yang diorang syorkan, apa yang perancangan mereka inginkan, you put it into the plan. Barulah plan itu kepunyaan mereka. Sometimes kita plan, kita syok sendiri. Kita plan, ini orang muda, dia mesti suka nih. It's not that. So you must bring them into the decision-making process. Sama seperti you bring everyone else in the decision-making process, in the
planning process. Betul ke tidak? The professionals, the NGOs. Bring them because they are stakeholders. You know, they have as much interest in what happened to the state as we do. Jadi kalau kita tidak bawa sama diorang, then it's not a reflection of what the society really wants. So it's not a very hard thing to do. It's by engagement. Engage the segment of society, mana satu profile, orang muda, orang NGO, orang profesional, orang ini. Bring them into the planning process. Jadi dia pun boleh bercakap, ini saya yang cakap dulu nih. And what do you think the effect is going to be kalau diorang rasa that you are bringing in diorangnya views into your planning process, into your apa semua? What do you think the effect is going to be? But itu bukan benda yang susah mau buat. That's why I said, at the end of the day, it is leadership. It is. And itu satu. Dua is absolute clarity in terms of your vision. Di mana kau mau bawa ini negeri Sabah? 5 tahun dari sekarang, 10 tahun dari sekarang, 15 tahun dari sekarang. You must start now. You must start now. Easy to say. Kan? But itulah yang harus kita buat. And I promise you, ini saya yakin. Absolute confident that someone will be able to do it. Thank you so much, Dato'. So with that, I think we wrap our first session. What is the most important thing from this episode for our listeners is there is nothing to lead or to make a decision. First of all, we need to design, not by chance. The second one, we need to make everybody get involved into the plan. So mungkin kepada pendengar Anak Laut Podcast baru ini, saya mengingatkan saya juga, Dato', untuk menutup semua ini. Kita ni manusia, kalau kita tidak plan, we are planned to fail. Even di dalam Bible or dalam kitab Samawi semua, Tuhan pun plan. Ya. Tuhan pun merancang. Tuhan yang menciptakan manusia pun merancang. Cuma rancangan dia adalah yang absolute perfection. So sebab itulah the design need to be done now. Yes. By time leaders will come, and then the change need to be exercise at the current moment where everybody get involved in the exercise. Thank you so much, Dato'. It's a very valuable perspective, and thank you so much. Ini boleh potong lah. Belum potong. Ini jangan kamu kasih masuk. Ini boleh potong. Arti dia kita buang lah itu. Okay, Dato'. Thank you so much. Thank you. Kita sudah pun sampai ke penghujung episod pertama musim kedua Anak Laut Podcast, dan saya harapkan apa yang kami bincangkan hari ini memberi manfaat kepada semua pendengar, dan sampai sini sahaja episod pertama, dan saya mengharapkan untuk bertemu dengan anda semua di episod yang kedua di minggu hadapan. Thank you so much. Cheers.